Kita berhenti pada pengajian yang lepas. Yang mana pada pengajian kita yang lepas kita sedang membicarakan tentang tayamum. Dan kita masih berada dalam ayat yang sama, ya. Yang mana firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun. Yani selepas ayat tayamum, Allah Subhanahu wa taala dia mengatakan Allah tidak mahu untuk membebankan kamu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mahu untuk memudahkan ke atas kamu. Maka ayat ini datang selepas tayamum menerangkan kepada kita bahawasanya hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala adalah hukum ahkam yang memudahkan bagi manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan membebankan satu jiwa melainkan apa yang dia mampu. Maka ayat ini menerangkan ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj. Allah tidak mahu menyusahkan kamu. Walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaikum. Akan tapi Allah mahu mensucikan kamu. Jadi hukum ahkam yang bersangkut paut dengan wudu dan taharah dan juga tayamum, dia adalah daripada perkara yang memberikan kepada manusia kesucian zahir dan batin. Yani apabila kita mengambil wudu, Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita. Apabila kita membasuh muka kita, Allah mengampunkan dosa yang dilakukan oleh mata. Begitu juga apabila kita basuh tangan, Allah menghapuskan dosa dan sapu kepala dan sebagainya. Begitu juga dengan tayamum. Apabila kita melaksanakannya, ia menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa. Maka di dalam ibadah ini ada banyak kebaikan baginya, dan dia bukan sesuatu yang Allah nak membebankan kita, akan tetapi dia adalah sesuatu yang menjadi sebab Allah mensucikan kita daripada dosa dan menaikkan darajat dengan memberikan pahala. Jadi itu adalah perkara yang penting bagi seorang mukmin untuk faham. Begitu juga dengan salat. Begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain. Bukan maksudnya Allah nak menyusahkan kita, akan tetapi Allah nak menaikkan darajat dan nak membukakan bagi kita pintu pahalanya dan anugerah dan rahmatnya. Maka barang siapa yang melakukannya, maka dia akan mendapatkan anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah kebaikan bagi dirinya. Wal yutimma ni'matahu 'alaikum. Allah mengatakan, dan kami nak menyempurnakan nikmat kami ke atas kamu. Yani nikmat Allah Subhanahu wa taala ke atas orang yang beriman. Sebab nikmat yang paling besar adalah nikmat Islam, nikmat yang dapat kita beramal. Dengan itu kita mendapatkan kejayaan di dunia dan akhirat. Itu adalah nikmat yang hakiki, yang Allah Subhanahu wa taala menguji manusia di atasnya. La'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan Allah mengatakan kamu bersyukur atas nikmat yang Allah telah memberikan kepada kamu daripada nikmat iman dan hidayah dan amal. Dapat kamu beriman dan dapat kamu beramal, dan dapat kamu mendekatkan diri kepada Allah, agar kamu bersyukur atas nikmat yang besar ini. Sebab dia adalah nikmat yang besar, yang menjadi sebab kejayaan kamu di dunia dan akhirat. Maka itu sebab ulama kita mengatakan penting untuk kita mensyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala hidayah yang Allah telah memberikan kepada kita. Kita mendapati hari ini kita melakukan salat, kita bersyukur kepada Allah sebab telah menjadikan kita di antara mereka-mereka yang mendirikan salat. Kita dapat pergi ke masjid. Kita bersyukur kepada Allah atas nikmat hidayah yang Allah berikan kepada kita, dapat kita datang ke masjid. Begitu juga dapat kita menghadiri majlis-majlis yang lain. Maka apabila kita bersyukur kepada Allah, Allah akan menambahkan nikmat tersebut. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Amin ya rabbal alamin.
Kita masuk kepada ayat yang seterusnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum." Yani dalam ayat ini Allah mengatakan, ingatlah atas nikmat yang Allah telah memberikan ke atas kamu. Maka dalam Islam kita ada perkara yang dikenali sebagai tafakur. Agama kita yang ini menggalakkan kita sentiasa melakukan tafakur. Apakah yang dimaksudkan dengan tafakur? Tafakur yang dimaksudnya kita melakukan muhasabah dan juga kita mengenang nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita. Jadi melakukan tafakur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita adalah perkara yang mendekatkan kita kepada Allah. Yang ini apa maksudnya? Maksudnya kita lihat kepada diri kita misalnya, dan kita lihat nikmat-nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita. Berapa banyak nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita daripada Dia mewujudkan kita sampai hari ini. Jadi segala-galanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia memberikan kepada kita keimanan, Dia memberikan kepada kita keislaman, Dia memberikan kepada kita nikmat kesihatan, dan Dia memberikan kepada kita nikmat kehidupan dan keluarga dan harta dan rumah dan makanan dan minuman dan sebagainya. Ini semualah nikmat yang Allah memberikan kepada kita pada tiap-tiap hari, pada tiap-tiap keadaan. Jadi bagaimana kita nak merenungkan nikmat yang Allah memberikan kepada kita, dan untuk kita beriktikad bahawasanya Allah yang memberikan. Yang pertama sekali, kita iktikad Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita nikmat tersebut. Ini dalam bahasa Arab kita panggil al-i'tiraf. Dalam bahasa Melayu juga kita ada perkataan i'tiraf. Yang ini kita i'tiraf Allah yang memberikan kepada kita segala yang ini nikmat. Maka di sini Allah mengatakan, ingatlah nikmat yang Allah telah memberikan ke atas kamu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Ini adalah perkara yang pertama. Jadi apabila kita memahami segala-galanya yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan melahirkan rasa terima kasih dan kecintaan. Sebab kalau kita memahami Allah yang telah memberikan kepada kita segala-galanya, maka kita berterima kasih atas segala pemberian yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bersyukur atas nikmat yang telah diberikan. Dan daripada tanda kesyukuran kita adalah kita melaksanakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarangi. Jadi merenungkan atas nikmat Allah ini adalah perkara yang penting. Perkara yang sangat penting adalah kita jangan leka daripada mengingati akan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita. Jadi ini adalah daripada perkara yang perlu kita melaksanakannya. Merenungkan atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat kepada diri kita, kita lihat kepada ahli keluarga kita, kita lihat ini kepada keadaan kita, maka kita akan berasa yang ini bersyukur ini atas apa yang Allah telah memberikan kepada kita dan telah memilih kita daripada hamba-hambanya yang lain. Perkara yang kedua, ayat ini mengatakan wa misaqahul ladzi wasaqakum bih idz qultum sami'na wa ata'na. Perkara yang kedua, Allah mengatakan ingatlah kepada perjanjian kamu yang kamu telah berjanji. Inilah perkara yang kedua. Yang ini pertama sekali mengingati akan nikmat yang diberikan oleh Allah. Perkara ini yang kedua adalah mengenang akan janji Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang dimaksudkan dengan perjanjian yang datang daripada Allah? Ada siapa-siapa yang ingat? Di dalam ayat ini Allah mengatakan ingatlah ke atas perjanjian kamu. Yang ini maksudnya kita ada perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang ini Allah mengatakan ingatlah atas nikmat yang Allah telah memberikan kepada kamu,
Dan ingatlah ini kepada perjanjian yang telah kamu melaksanakan. Apakah yang dimaksudkan dengan perjanjian? Yang dimaksudkan dengan perjanjian ini adalah kalimah syahadah. Yani apabila kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, ini adalah perjanjian. Apabila kita beriman kepada Allah dan kita beriman kepada Nabi Muhammad SAW, maka sekarang kita sudah berjanji untuk melaksanakan apa ini perintahkan yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW dan untuk beriman. Ini perjanjian ke bukan perjanjian? Dia adalah perjanjian. Jadi apabila kita berjanji, kita nak kena melaksanakan apa yang dijanjikan. Kalau kita tidak melaksanakan, apa jadi? Kalau kita tidak melaksanakan apa yang kita telah berjanji, maka kita akan menanggung dosa dan hukumannya. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, tiap-tiap kita yang beriman ada perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah memerintahkan kita merenungkan atas nikmat yang diberikan dan memerintahkan kita untuk kita merenung atas perjanjian supaya kita dapat melaksanakan dan kita tidak leka daripada beramal. Sebab kita ada perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Idz qultum sami'na wa ata'na, apabila kamu mengatakan kami dengar dan kami taat. Ini balik ini kepada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan keimanan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mengatakan sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita kemudahan insya-Allah. Menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bersyukur dan hamba-hambanya yang melaksanakan segala perintahnya, zahir dan batin, dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini menerangkan kepada kita jalan menuju kepada Allah adalah dengan kita melaksanakan perintahnya dan kita menghidupkan kesyukuran kepada segala nikmatnya. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha alimun bidzatis sudur, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang di dalam setiap-tiap hati, yakni manusia. Yakni Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala yang terlintas dalam hati kita. Yakni maksudnya tidak ada perkara yang terlepas daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Allah mengetahui segala keadaan kita. Jadi kita tidak boleh lari daripada Allah dan kita tidak boleh menipu Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tidak boleh lari ke mana. Satu hari kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan segala amalan kita semua diketahui oleh Allah. Dan kita akan dibangkitkan dan kitab kita akan dibentangkan pada hari kiamat. Dan manusia akan menghadapi mahkamah Allah Subhanahu wa taala, yang mana dia tidak boleh lari daripadanya. Kita mengharapkan agar Allah mengampunkan segala dosa kita insya-Allah. Jadi ayat ini menerangkan kepada kita akan tanggungjawab kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Yani kita telah sampai ini kepada ayat ini, yang mana ayat ini bermula dengan ya ayyuhalladzina amanu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu, seperti mana kita mengatakan, ayat ini menunjukkan kepada mereka yang beriman. Maksud mereka yang beriman adalah mereka-mereka yang sudah membuat keputusan untuk menjadikan Islam sebagai cara kehidupannya. Jadi yang beriman maksudnya mereka-mereka yang telah membuat ini keputusan bahwasanya agama Islam adalah jalan kehidupannya di atas muka bumi ini.
Maka Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu. Boleh faham insya-Allah ya? Yang ini bukan saja kita mengatakan orang yang beriman, tetapi orang yang sudah membuat keputusan yang jalannya di atas muka bumi ini maksud hidupnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila dia telah sampai kepada tahap ini, maka ayat ini ditujukan kepadanya. Sebab dia sudah bersedia. Dia sudah bersedia untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka ini menunjukkan wujudnya iman dalam diri seorang muslim. Maka ayat ini mengatakan ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Jadilah kamu manusia-manusia yang qawamin. Ini perkataan qawamin asal daripada perkataan qama yaqumu. Kita ada perkataan qama yaqumu qaimun dengan qawamun. Qawam ini kalau dalam segi bahasa maksudnya bukan saja ia berdiri tetapi ia mendirikan. Bila kita mengatakan sesuatu ini yang qawam, yakni sesuatu yang mendirikan. Maksudnya di sini adalah kunu qawamin, maksudnya jadilah kamu manusia-manusia yang beristiqamah di dalam mendirikan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkataan qawam ini menunjukkan istiqamah yang luar biasa. Yakni maksudnya istiqamah yang kuat. Ini istiqamah ini apa maksudnya istiqamah? Orang yang apa? Yang kita mengatakan satu orang itu istiqamah, ini maksudnya dia sentiasa yang lurus dan sentiasa melaksanakan ketaatan. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Yani jadilah kamu manusia-manusia yang beristiqamah, yang mendalam dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di kalangan yang ini, golongan ini, sebab ini adalah golongan yang berjaya. Manusia-manusia yang ada istiqamah. Istiqamah dalam segala ketaatan. Dalam salat, istiqamah dalam melakukan sunnah, istiqamah dalam melaksanakan ketaatan, istiqamah dalam mempelajari dan mengajari dan sebagainya. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Perkara ini yang kedua Allah mengatakan syuhada'a bil qist. Yang ini perkataan dari syuhada, ini balik kepada perkataan syahid. Ini syuhada ini jamak bagi syahid. Yang ini Allah mengatakan jadilah kamu manusia-manusia yang beristiqamah dalam mentaati akan Allah Subhanahu wa taala, dan jadilah kamu manusia-manusia yang bersaksi bagi keadilan. Al-qist ini maksudnya di sini adalah keadilan. Yani Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk kita mendirikan keadilan dan bersaksi ke atas keadilan. Ini adalah perkara yang kedua. Jadi asal perkataan qis ini dia adalah al-adl. Asal daripada perkataan qasata yaqsitu. Qistan. Tetapi dia ada lagi satu qasata yaqsutu qusutan. Dia ada dua masdar yang berbeza. Maknanya terbalik. Yang ini maksudnya qasata yaksitu qistan, adil. Tapi qasata yaksutu qusutan, zalim. Nampak? Ini bahasa Arab macam gini. Macam mana kita nak tahu? Satu maksudnya keadilan, lagi satu kezaliman, terbalik. Kita hanya dapat membezakannya dengan lihat kepada masdar. Masdarnya mana satu? Adakah masdarnya qist ataupun qusut? Kalau masdarnya qist, maka dia adalah keadilan. Tapi kalau qusutan, dia adalah kezaliman. Macam mana kita nak tahu? Kita nak lihat kepada konteks. Betul ke tidak? Kalau kita baca ayat dalam bahasa Arab, kita lihat ini kepada
kita lihat kepada konteks. Lepas itu Al-Quran juga ada menggunakan perkataan al-muqsitin. Muqsitin. Ini pula rubai. Kita letak alif kat depan. Jadi aqsata. Aqsata yuqsitu isqatan. Aqsata iqsatan. Minta maaf iqsatan. Ini pula maksudnya adalah mendirikan keadilan. Dalam ayat ini Allah mengatakan innallaha yuhibbul muqsitin. Allah suka kepada orang yang muqsitin. Muqsitin maksudnya orang yang mendirikan keadilan dan menghilangkan kezaliman. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk kita mendirikan keadilan dalam tiap-tiap perkara. Mesti ada keadilan bagi diri kita dan juga bagi orang lain dan juga bagi masyarakat dan keluarga. Bagaimana kita nak mendirikan keadilan dan tidak melakukan kezaliman. Ini adalah balik ini kepada kelakuan kita sebagai seorang Muslim. Apabila kita menjalankan kehidupan kita, ini adalah kita punya apa kita mengatakan, ibarat apa macam motor. Betul ya? Motor. Bukan motor naik motor. Ini motor MOTTO. Ya. Motor apa dalam bahasa Melayu? Ini kita punya apa macam banner kita. Lambang. Lambang yang ini seorang mukmin adalah keadilan. Yang ini beza yang ini seorang mukmin dengan orang yang tidak beriman. Seorang mukmin yang ini menegakkan keadilan. Itu sebab kita lihat Islam zaman dahulu apabila Islam takluk ini sebuah negeri dan menjalankan hukum agama Islam, segala-galanya berdasarkan kepada keadilan. Islam berdasarkan kepada keadilan. Yang ini tidak dibolehkan bagi seorang Muslim mencuri harta daripada orang yang bukan Islam. Kita dalam Islam kita tak ada perkara mengatakan kalau dia bukan Islam tak apa, kita boleh ambil harta dia, kita boleh tipu dalam perniagaan. Tak boleh. Tetapi bangsa lain begitu. Orang Yahudi misalnya, mereka mengatakan kami adalah manusia yang dipilih oleh Allah. Jadi kalau kami tipu ini orang selain yang Yahudi, ini tak ada masalah. Tapi kalau orang Yahudi tak boleh. Ada sebahagian yang begitu. Tetapi dalam Islam kita tidak kira yang ini kepada bangsa dan kita tidak kira yang ini kepada agama. Apabila kita melakukan yang ini muamalah, yang maksudnya tidak dibolehkan kita melakukan penipuan dan tidak dibolehkan kita melakukan kezaliman walaupun orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak dibolehkan kita memaksa orang masuk Islam pun. Ini adalah keadilan Islam. Itu sebab kita lihat ini orang Islam apabila takluk Baitul Maqdis, apa jadi? Bila orang Islam masuk ini Baitul Maqdis, diberikan ini apa? Diberikan apa? Freedom. Diberikan kebebasan yang ini kepada ahlul kitab di sana. Sebab sebelum itu mereka ditindas ini oleh Romawi. Tetapi apabila Sayyidina Al-Khattab ini datang ini, takluk ini Baitul Maqdis, gembira ahlul kitab. Orang Kristian dengan Nasrani, dengan Yahudi, semua gembira. Mereka tak risau, mereka lagi suka. Ahlan wa sahlan. Apa sebabnya? Sebab mereka faham keadilan Islam. Sayyidina Al-Khattab ini tulis ini surat, kan? Mengatakan tidak dibolehkan gereja mereka dipecahkan. Tidak dibolehkan padri mereka dibunuh. Tidak dibolehkan ini gereja orang Yahudi dipecahkan dan sebagainya. Jadi orang Yahudi yang berpuluh tahun ditindas tak boleh masuk Baitul Maqdis, bila Sayyidina Al-Khattab masuk, dia berikan kebebasan kepada mereka. Ini dalam sejarah sangat penting sekali. Itu sebab gereja mereka sampai hari ini wujud. Kita ada gereja ni apa tu? Apa nama gereja tu? Yang lama tu. Dikatakan salah satu gereja yang paling lama di Baitul Maqdis. Saya pun dah lupa dah apa nama dia. The Church of the Holy Sepulchre. Dia panggil apa? Church of the Holy ini Sepulchre. Sebab mereka percaya ini adalah tempat ini Nabi Isa AS, mereka mengatakan Nabi Isa ni apa? Disalib kan?
Tapi selepas itu, lepas yang dah disalib, badannya diletakkan atas satu batu. Batu itu masih ada lagi. Itu dekat dalam itu gereja tu. Jadi mereka satu dunia yang mereka punya haji kat sana. Kan? Jadi mereka punya haji, mereka datang kat sana, itu batu dia. Kan? Dan mereka juga percaya dia ditanam ini di sana. Ala kulli hal. Saya bila berada di sana nak juga saya masuk. Jadi saya pun masuk, jalan. Dia punya church bila kita masuk, dia tak ada cover kan. Dia macam ibarat macam open gitu. Tapi dekat dalam dia punya inilah, dia punya church. Jadi saya masih ingat lagi, saya masuk, jalan sikit. Bila nak masuk tu saya macam seram sikit, tak tahu kenapa. Macam gelap. Tak jadi masuk. Saya ke belakang pusing. Sebab wallahu a'lam. Tetapi ada juga orang Islam ini ada orang Islam yang masuk. Tapi bila saya pergi Baitul Laham ini, saya masuk. Baitul Laham ini tempat lahir Nabi Isa AS. Jadi tempat lahir Nabi Isa AS pun mereka buat gereja juga. Itu pun dah lama tu gereja tu. Gereja ini dah lama. Itu saya beranikan diri lah. Tapi memang bila kita masuk kat dia punya gereja, dia tak tahu macam dia lain macam. Kita subhanallah ini, saya rasa kita boleh dapat bezakan masuk ini masjid dengan masuk tempat-tempat seperti ini. Betul. Subhanallah, kalau kita membicarakan ini tentang cahaya nur, kita masuk masjid, dia sangat ini berbeza. Itu saja kita dah dapat rasa dah. Ini subhanallah, ini nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka masih gunakan lagi Ustaz. Gunakan apa? Gereja kat tempat Ustaz pergi. Masih. Yang kedua-dua gereja ini masih satu dunia datang sana. Ramai orang. The church yang Holy Sepulchre dengan church yang dekat dekat Baitul Laham, saya tak ingat apa nama dia. Jadi itu wujud sebelum datang Umar Khattab, dah ada gereja. Jadi orang Islam tak pecahkan. Tapi kalau kena saya orang Islam ini mungkin dah kena pecah dah. Tapi gereja-gereja kat sana ini tidak dipecahkan. Ini semua menerangkan kepada kita keadilan Islam. Jadi orang Islam bila masuk sana, dia tidak memaksa orang masuk dalam agama Islam, walaupun ramai yang masuk Islam. Tetapi masih lagi ada orang Palestin yang Kristian. Ramai ni orang Palestin ni yang Kristian. Jadi kita masuk gereja mereka, pagi-pagi semua berbahasa Arab. Muka Arab, janggut besar. Mereka ibarat ini ortodoks. Kristian ini ortodoks, lain macam sikit. Mereka pakai jubah, dan dia pakai jubah, lepas itu dia pakai songkok tinggi gitu. Janggut besar. Janggut mereka semua besar-besar. Saya tak tahu kenapa. Semua besar ni. Jadi mereka lain macam sikit. Dia punya pegang yang daripada agama lain macam sikit. Dan dia punya Injil pun dalam bahasa Arab juga. Ala kulli hal. Ini adalah daripada keadilan Islam kita mengatakan. Jadi Al-Quran memerintahkan kita umat Islam menegakkan keadilan. Tidak dibolehkan kita menzalimi. Atas nama agama tidak dibolehkan. Jadi ini adalah perkara yang mana kita boleh lihat dalam tiap-tiap aspek kehidupan kita. Jadi dalam tiap-tiap aspek, bagaimana kita nak menghidupkan keadilan dalam diri kita. Islam mengharamkan kita menzalimi diri kita, mengharamkan kita menzalimi binatang-binatang, dan Islam mewajibkan kita menjaga mereka-mereka di bawah jagaan kita. Tidak dibolehkan kita menzalimi. Begitu juga bagi seorang suami tidak boleh menzalimi isteri, isteri tak boleh menzalimi suami. Dan begitu juga terhadap anak-anak dan rakan kerja dan sebagainya. Dan dalam tiap-tiap perkara, Islam memerintahkan kita untuk kita menghidupkan keadilan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah mengatakan janganlah disebabkan kebencian pada satu kaum menyebabkan kamu tidak berlaku adil. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bahkan Allah mengatakan lakukanlah keadilan. Itu lebih dekat kepada ketakwaan. Yani sebab ini kadang-kadang manusia ini bila dia benci satu orang, dia dia menzalimi. Kalau dia diberikan kuasa, dia menzalimi. Seperti apa yang kita lihat hari ini. Dan juga dalam sejarah. Manusia kalau tak ada iman, tak ada ketakwaan kepada Allah, bila diberikan kuasa, dia menzalimi. Dia menzalimi orang yang
lemah. Kita lihat apa yang sedang berlaku di dunia sekarang. Kita dapat melihat negeri-negeri yang miskin dizalimi. Apa yang berlaku di negeri Islam ini sekarang ini misalnya, ramai yang manusia dizalimi, pada tiap-tiap hari dizalimi. Tapi Islam mengajarkan kepada kita, janganlah kamu melakukan kezaliman walaupun kamu benci kepada satu kaum. Walaupun ini benci kepada satu kaum. Maka Allah melarang yang orang Islam ini melakukan kezaliman, dan ini adalah daripada akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia balik ke kota Makkah, dia takluk di kota Makkah, dia lihat orang yang selama ini yang menyusahkannya, yang mencacinya. Kalau kena orang yang lain, jadi apa? Bila dah dapat ini kuasa balik, ini orang dia yang selama 20 tahun memberikan kepada kita masalah. 20 tahun ini menyebabkan ini macam-macam masalah dan cacian. Kalau orang ini yang diberikan kuasa, terus habis genocide terus. Kan? Satu-satu nak kena line up, tembak. Seperti apa yang berlaku ini di Iraq. Di Iraq ini apabila jatuh kerajaan Saddam ini, apa jadi? Dia jadi tribal. Jadi bila dia jadi tribal, semua ambil ini senjata dan semua nak balas dendam. Semua nak balas dendam ini atas apa yang telah berlaku dahulu. Jadi apabila mereka dapat tangkap ini satu kaum, maka itu yang mereka buat. Dia ikat satu-satu. Lepas itu dia tembak dan dia masukkan badan yang ini dekat dalam sungai. Keluarkan video. Macam nyamuk ini dia buat. Dari subhanallah, yang ini manusia kalau tak ada iman, ini yang berlaku. Diberikan kekuasaan, terus dia mengatakan no mercy terus. Semua yang ini nak kena bunuh. Tapi kita lihat ni Nabi SAW bila dia masuk ini kota Makkah, jadi orang menyangkakan khalas ini dia akan bunuh kita. Tapi Nabi mengatakan, kamu dibebaskan. Kamu yang ini dibebaskan. Ramai daripada mereka masuk Islam selepas itu. Disebabkan ini akhlak Nabi SAW. Jadi subhanallah, agama kita ini mengajarkan kepada kita tentang perkara ini. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Dan saya sekali lagi ini saya nak minta maaf, masa dah 12.20 saya pun tak tahu, mungkin dah lambat bagi jemaah. Saya kalau nak sampai pukul 10 boleh saja, pukul 10 pula, pukul 1. Kalau saya nak teruskan sampai pukul 1 sebagai kafarah yang ni, saya boleh saja. Tapi saya rasa jemaah pun ada yang nak ada urusan dan sebagainya. Jadi bulan Ramadan kita tak ada kelas. Nanti seperti biasa insya-Allah kita buka pada Syawal. Minggu biasa kita buka minggu yang ketiga kan? Insya-Allah. Jadi pada minggu yang ketiga. Jadi para jemaah ada apa-apa soalan sebelum kita berhenti? Tidak. Kita tidak mengatakan sedemikian. Sebab ini takziah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hanya bagi ini orang Islam. Ya. Tidak hanya ini bagi orang Islam. Jadi bagi orang yang bukan Islam ini, kita punya takziah dengan mereka berbeza. Jadi kita punya takziah dengan mereka, kita boleh mengatakan mudah-mudahan awak diberikan kesabaran. Mudah-mudahan segala urusan awak mendapatkan kebaikan dan sebagainya. Ya. Jadi kita nak bezakan takziah kepada orang Islam dengan takziah kepada orang yang bukan Islam. Tapi bukan maksudnya kita tidak boleh memberikan takziah kepada mereka, cuma caranya berbeza. Kita tidak menggunakan ayat Al-Quran. Sebab inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dia adalah ayat yang di dalam ini Al-Quran. Ada lagi apa-apa soalan?
Kalau tidak ada, insya-Allah kita membaca surah Al-Fatihah dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Ramadan ini kali ini insya-Allah menjadi Ramadan lebih baik daripada tahun lepas. Kita diberikan insya-Allah taufik dan hidayah, dapat kita menghidupkan malam-malam Ramadan dengan ibadah dan dapat kita menjalankan ibadat puasa kita dengan baik. Dan mudah-mudahan kita keluar daripada bulan Ramadan dalam keadaan sihat dan afiat. Dosa-dosa diampunkan insya-Allah dan kita dapat bertemu lagi pada bulan Syawal. Amin ya rabbal alamin. Wa ila harkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. ربنا تقبل دعانا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بالصالحات اعمالنا واجرنا الله الكريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله.